Madura. MB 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 Madura. Siap selalu tempur. Selalu siap selalu tempur. Siap selalu tempur. Siap selalu tempur. Di lapangan. Hajar bos. Hajar bos. Mantap. Ya 20
satu. Dua-dua tercetak. Mode. Dua-dua tercetak, persiapan dua-dua. Persiapan dona. Ya dona. Persiapan 46.
8 persiapan, persiapan 4. Ayo langsung 49. Langsung 49 persiapan. Kita mau ngaki bagi telok kali. Empat sembilan. 50 persiapan, persiapan 50. Ya 50. 51 persiapan, persiapan 51. Ya 51. 52 persiapan, persiapan 52. Iya, tak lebat ke anak gue. Ya 52. Ya 53. Buka laman. Ya 53. 54 man. Ya 5. Break.